Lo puñiro. Ning, ning, tengok sini, ning, ning. Ning, tengok sini, tengok sini. Dia pening lah tu. Bagi dia air. Dia mabuk. Mabuk. Buat views. So ubat ni kena sapu dekat dia ni sebab dia kena mandul. Nampak tu kulit dia. Nampak ya? Yang ni. Kena sapu dekat situ. Ni. Ya, ni anak dia. So dia tak boleh ngandung dah. Banyak sangat baby. Tak terjaga. So kena mandul kan. Ni. Bersihkan. Lep, dah lep.